Mengucapkan selamat Hari Guru. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru 2022. Oh, sian. Semua panas. Yang berusaha, Cikgu Abdul Razak bin Abdul Karim, Tuan Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Gelang Patah. Yang saya hormati, Cik Muhammad Buza bin Rosman, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Hargaan dan terima kasih kepada hampir 500,000 guru di seluruh negara atas segala. Terima kasih. Tahniah. Banyak juga rasa pada ini. Ya, ya. Terima kasih.
Bolehlah sikit. Alah. Yang dihormati Puan Haja Riza Binti Ibrahim, Fikir Pentadbiran Cik Muhammad Fuzza Adil Osman, Pemanan Hari Wan Budi. Selamat menikmati.